Gunakan formula kuadratik untuk selesaikan persamaan negatif x kuasa 2 tambah 8x sama dengan 1. Sekarang, untuk betul-betul menggunakan persamaan kuadratik atau untuk mengetahui apa itu a, b dan c, kita perlu mempunyai persamaan dalam bentuk ax kuasa 2 tambah bx tambah c sama dengan 0. Kemudian, jika kita tahu A, B dan C, kita akan tahu yang penyelesaian kepada persamaan ini adalah X sama dengan negatif B tambah atau tolak punca kuasa 2 B kuasa 2 tolak 4AC bahagi 2A. Langkah pertama yang kita perlu lakukan untuk persamaan ini adalah dengan menjadikannya dalam bentuk persamaan di sebelah. Di sebelah kiri, kita ada negatif x kuasa 2 tambah 8x, iaitu sama seperti dua formula pertama, ax kuasa 2 tambah bx, tapi formula terakhir 1 iaitu c berada di sebelah kanan. Jadi, kita bawa 1 di sebelah kanan ke sebelah kiri untuk dapatkan 0 pada sebelah kanan. Di mana kita tolak 1 dari kedua-dua sisi persamaan ini, persamaan di sebelah kiri akan jadi negatif x kuasa 2 tambah 8x tolak 1. Dan kemudian di sebelah kanan 1 tolak 1 adalah 0. Sekarang persamaan ini berada dalam bentuk yang sama. Kita ada ax kuasa 2 adalah negatif 1. Okey, kita tulis untuk lebih faham. A adalah sama dengan A adalah sama dengan negatif 1. Kita tak nampak dalam persamaan di atas, jadi kita boleh letakkan 1 di sini jika kita mahu. A sama dengan negatif 1, negatif x kuasa 2 adalah sama dengan negatif 1 x kuasa 2. B sama dengan 8, jadi B adalah sama dengan 8. Kita nampak 8 di sana. Dan C sama dengan negatif 1. Kita nampak negatif 1 di sana. Sekarang kita hanya perlukan formula kuadratik di hujung sebelah kanan. Penyelesaian untuk persamaan ini adalah x sama dengan negatif b iaitu negatif 8 tambah atau tolak punca kuasa 2 b kuasa 2 iaitu 8 kuasa 2 tolak 4ac. Okey, biar saya tulis dengan warna hijau. Tolak 4. Warna hijau adalah sebahagian dari formula. Bahagian-bahagian yang berwarna pula adalah nombor-nombor yang kita ganti untuk masuk ke dalam formula. Tolak 4 darab A iaitu negatif 1. Darab C juga negatif 1. Okey. Kita panjangkan tanda punca kuasa 2, semua itu bahagi dengan 2A. Dalam kes ni, A adalah negatif 1. Jadi, kita mudahkan persamaan ini. Negatif 8 tambah atau tolak punca kuasa 2, 8 kuasa 2 ialah 64. Dan kita ada negatif 1 darab negatif 1, matikan dan jadi 1. 4 darab 1 sama dengan 4, jadi 64 tolak 4. Semua itu bahagi negatif 2. Jadi, ini sama dengan negatif 8 tambah atau tolak punca kuasa 2, 60. Semua itu bahagi negatif 2. Sekarang kita selesaikan dulu punca kuasa 2, 60 di sini. Okey, 60 adalah hasil daripada 2 darab 30. 30 adalah hasil daripada 2 darab 15. Dan 15 adalah hasil daripada 3 darab 5. Jadi, kita ada persegi yang sempurna di sini. Kita ada 2 kali nombor 2 di sana. Ia adalah 2 darab 2 darab 15 atau 4 darab 15. Jadi, kita boleh tulis punca kuasa 2, 60 adalah sama dengan punca kuasa 2, 4 darab punca kuasa 2, 15. Kita lihat di sini 2 darab 2 jadi 4, 4 darab 15 sama dengan 60. Jadi, ini sama dengan punca kuasa 2, 4 adalah 2 dan darab punca kuasa 2, 15. Mari kita tulis semula persamaan di sini. Negatif 8 tambah atau tolak 2. Darab punca kuasa 2
15. Bahagi dengan negatif 2. Sekarang kedua-dua nombor di sini boleh dibahagi dengan 2 atau negatif 2. Jadi mari kita bahagi. Kita ada negatif 8 bahagi dengan negatif 2 sama dengan positif 4. Negatif 8 bahagi negatif 2 sama dengan 4. Dan kemudian kita ada formula yang pelik di sini. Tambah atau tolak 2 bahagi negatif 2. Dan sebenarnya kita ada dua cara, tetapi jika kita ambil positif 2 dan kita bahagi negatif 2, ia akan jadi negatif 1. Dan jika kita ambil negatif 2 dan bahagi negatif 2, kita akan dapat positif 1. Jadi anda mungkin fikir, kita patut tambah atau tolak? Sebenarnya, ia adalah perkara yang sama. Okey, jika sebelum ini tambah, sekarang ia akan ditolak. Jika sebelum ini tolak, ia akan ditambah. Tolak atau tambah 2 darab. Punca kuasa 2, 15. Atau satu lagi cara yang boleh kita lihat ialah 2 penyelesaian di sini. 4 tolak 2 darab punca kuasa 2, 15 dan 4 tambah 2 darab punca kuasa 2, 15. Kedua-duanya adalah nilai X yang akan selesaikan persamaan ini. Dan jika anda keliru dengan apa yang saya buat tentang tambah atau tolak, ya saya tulis persamaan ini jadi dua persamaan. Jadi anda nampak apa yang ditambah atau ditolak. Kita ada negatif 8 tambah 2 punca kuasa 2, 15 bahagi negatif 2. Dan kemudian kita ada negatif 8 tolak 2 punca kuasa 2, 15 bahagi negatif 2. Jom kita mudahkan. Negatif 8 bahagi negatif 2 sama dengan 4. 2 bahagi negatif 2 sama dengan negatif 1. 2 darab 4 tolak punca kuasa 2, 15. Dan di sini kita ada negatif 8 bahagi negatif 2 sama dengan 4. Dan kemudian negatif 2 bahagi negatif 2 punca kuasa 2, 15. Oh, saya berperasan saya buat kesilapan di sini. Bila 2 bahagi negatif 2, kita tidak ada 2 di sini. Cuma ada tambah atau tolak punca kuasa 2, 15. Kita boleh nampak bila saya buat di bawah sini. Jadi yang ini cuma tolak punca kuasa 2, 15 dan yang ini tambah punca kuasa 2, 15. Jadi dua penyelesaian untuk persamaan ini adalah, nasib baik saya pisahkan tambah tolak di bawah sini. Dua penyelesaiannya adalah 4 tolak punca kuasa 2, 15 atau X. Dan X adalah 4 tambah punca kuasa 2, 15. Mana-mana nilai X akan selesaikan persamaan kuadratik di atas ini.